maksud aku yang hitam tu ha, tengok yang straight kiri tu. Aku ingat tu tu. Hey Leo, get over here. Did you get your car fixed? Nah. Oh shit. Damn. We gotta bust this door open. Okay, on three. One, two. Wait. Oh, it's going with time storm. Wow. Okay, sure. Tua. Aduh. Okay? It's working. Yeah. Just a couple of more like that. Dengar dia terus tekan. Atas tak ada. Ada watch tower ni. Oh, kau kena take down dia. Ada tak ada. Atas play. Oh shit. Okay, clear. Dia jauh, dia tak tengok kita. Oh, shit. Asal dia naik. Bodoh. Okay, tak ada. Kau boleh gerak lagi. Tak ada guard lah. Oh shit. Nak datang kat aku, nak tengok aku. Leo, over here. Alamak. Guard tu macam ni. Tak, ada guard. Guard duduk usaha dia atas. Tak boleh. Mana guard tu ha? Ah, okay, dia kat situ. Kot lah, aku tak try pun. Tak pergi pun kat dia. Dia nampak gelap tak? Tak. Through the warden's office. Dia dekat atas ni. Okay, dah pusing lah tu. Okay. Mana kau? Let's go. Oh, tempat mid range lah. Ya, dia tak boleh buat. Okey, dia kat ujung sana. Ha? Hurry up, man. Come here. Eh, sini. Go, man.
Lepas tu nak try lagi eh? Dia kata you see the tower there. Mana tower mana? Tak ada siapa eh? Tak ada siapa. Come on man, was that really necessary? The Pacific Ocean. Ah, that sounds nice. There you go, buddy. Enjoy your freedom. Come on, keluar burung. Ini apa benda ni? Office ke? Oh, freedom. Shit. Oh, shit. Careful. Oh, tak, dia boleh turun. Nah, masuk dalam, oh. Masuk kiri. Okay, tak ada, tak ada. Sekarang ke jalan ke sini. You see that car? Huh? Oh, ada polis ni. Oh, who are the guests? I can't remember. I must be getting old. You just drinking. Kat mana polis tu? Tak ada. Oh tu. Oh ni kat nurse tu. Tu lah. Ada gap. Kau kena ambil apa-apa tak? Bathroom, so what the hell are we talking about? Whoa. Carson! Right. See it? I already told you. No. You should have. Great. What the hell are you talking about? You're all mixed up. Gonna take down the rang, yeah? Dia take down. Sebab dia dua orang tau. Seorang satu lah kot. Oh yeah. Okay. Gerak ke? Dia nak take down. Kau ambil kiri. Kau kanan. Haa. There's the tower. Watch out for the light. Get to the tower. Watch out for the light, eh? Okay. Tu kat mana? Dia kat bawah ke? Ya. See you. I remember every shade in my veins and they shot up sparks.